Good morning Taiwan. Wow. Macam plan lah tiba-tiba ada KTM lalu. Wow. Wow, you cantik-cantik lagi mana ni hari ni? Kita jalan-jalan. Kita kan kat Taiwan mesti nak cantik. Hari ni kita pergi sarapan benda-benda. Lepas tu kita dah lambat sebenarnya sambil bergerak boleh. Okay. Lepas tu kita akan pergi tour hotel. Sebab kita tak tengok lagi hotel ni pergi selok-belok. Malam tadi penat. Lepas tu? And then kita asal pergi Taipei Amusement Park. Tahun lepas kita dah pergi. Tapi hari tu kita tak boleh main budak-budak orang sebab besar budak punya. Sebab ada anak. Tu kita main gelongso dengan main bubble je. Jadi kali ni kita nak pergi. Repeat. Penyanahi? Janganlah besar sangat kedai AI. Tak, transition. Secure lah. Muslim friendly tak ni? Rasa semua makanan ni Muslim friendly. Muslim friendly eh? Oh, ni bahagian salad-salad. Lepas tu kita ada mie, ha. Ini yang kita nak tengok. Kalau korang datang sini, korang kena pastikan diorang label no pork ataupun halal. That's why kita kata hotel ni Muslim friendly. No pork. Ha, halal semuanya ya. No pork. Kalau dia tak tulis ni, jangan pandai-pandai korang ambil. Oh, belakang ada lagi. Macam kat rumah orang. Semua ni halal, no pork, halal, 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 halal. Ya, semua boleh makan. Nak ambil yang sama tak? Okay, jom. Ya, jom. Pinggang boleh pinggang. Jangan ambil banyak-banyak. You biasa makanan hotel tak pernah habis. Ini aku baru perasan di eggs, telur. Macam tu lah, macam yang Bukman suruh kita makan. Telur teh, nak try lah. Macam sedap tu. Memang Muslim friendly kan. Lebih banyak makanan halal daripada yang tak halal. Rasa macam semua halal je. Okay guys, aku nak pergi ambil makanan. Nanti kita tengok apa kita ambil. Tak, yang you pergi ambil banyak-banyak ni kenapa? Dia hantar. Oh, dia kenal kita lah. Dia tahulah kita review hotel ni. Muslim. Oh, okay, betul. Sebab kita orang kan stay sini as a Muslim. So untuk Muslim customer biasanya special dia orang akan bagi suggestion kan untuk order sebelum korang masuk tu. So kita orang memang sebelum sampai tu kita orang dah order dah menu punya. Saya lupa. Tapi aku pergi ambil juga benda ni dah lah. Aku ni sejenis akan pergi makan semua benda. Saya akan ambil semua satu. Lepas tu kita ada ni lagi. Oh, banyak ni yang kita dua je. Anak tak ada. Oh guys, kat sini korang kena pakai sunscreen tau. Sebab UV kat sini tinggi gila. Semalam UV 9, hari ni 10 eh. Jason, yeah. Most probably 10 UV. Kat Malaysia tu paling-paling tinggi pun 4 je macam tu. Ya, yeah, pakailah sunscreen kalau tak nak. Kalau tak pakai jadi apa ya? Boleh kena skin cancer. Lepas tu pigmentation tu cepat. Nanti kulit itu tua sebelum usia. Alright, so sekarang kita nak pergi tengok dia punya room tour untuk size and jenis bilik yang berbeza. So semalam kita punya bilik kita dah tunjuk kan. Hari ni kita nak tunjuk lagi dua jenis bilik. Jom. Premium Twin room. Jom. Wow, lighting so, kat sini memang. So korang datang as not a couple, korang boleh pilih this kind of room. Tidur asing lah. Kalau nak tidur bilik, sekali. Ada dua katil, single. Korang datang dengan kawan ke dengan partner kan. Lepas di sini ada bilik dan the views. Hotel ni view memang semua cantik lah. Kita semalam dapat view depan ni, view tepi dia. You nature. Haa, macam tu. Sebab cermin dia bersih. Menyentuh-nyentuh kat Aisyah. Haa, so this is the bilik. Bilik dia semua Muslim friendly. Okay, TV ada. Kalau kau nak tengok TV. Yang penting, this one. Jadah. Jangan. Sama, semua tu, bilik. Tu, arah kiblat. Haa. Kiblat pun dia dah tunjuk. And toilet dia lain sikit. Toilet dia lagi best. Kenapa? Toilet dia ada. Oh, ada tempat shower. Kita kena shower dalam tap semalam. Betul. Ada tempat shower and bidet. Tu penting. Bidet mesti ada. Jangan try ya sayang. Untuk Muslim friendly Air dia pressure kuat gila. Jangan cuba-cuba. Premier twin room. So you have 3 type of room. Yes, 3 type of room. 3 type. This one is Premier twin. Yes, the bed is separated. Ours Ours is premier double bed. And one more. And one more is what will be our family room. Okay, jom. So kalau korang datang as family, jom kita tengok. Kalau kita datang bawa anak kita lah. Kalau kita ada anak, kita akan duduk bilik ni. Wow, sejuknya family room. Yelah, dia dah buka aircon nak gagak. Wow. Bestnya. Wow. I suka hotel ni kan. Tak adanya kita
I tidur dengan Mariam dengan Omar. Tapi katil kena rapatkan pergi dinding. Saya perasan tak hotel sini kan? Dia macam konsep dia spacious kan? Spacious and dia punya style minimalist, Muji style. Yeah, ni view ni bilik view ni. Apartment. Apartment-apartment orang sini. Tapi this room sebab dia besar, dia ada dua view. Lagi satu adalah view nature tadi. Cantik kan besar. Jom kita check ada jadah ke tak. Yang penting okay. Kiblat dia. Saya ni macam daripada persatuan itu orang Islam. Oh tu, jadah. Dia macam buat spot check ke hotel lah guys. Tak ada apa-apa dah. Mana tahu ada Al-Quran. Tak ada. Sejadah lah yang wajib ada. And the toilet. Oh, toilet dia macam bilik tadi. Bilik ni tak ada shower. Tak ada ke kita tak nampak? Tak ada. Tak ada. Oh. Tadah. Jangan try. Janganlah sayang. Rosakkan bilik ni. Buat gila dia punya. Ya, water pressure dia kot gila sebab tu. Sebab kita kan orang Melayu Islam memang kena ada air kalau berak. So, ada. Sebab kalau korang pergi dia punya airport, korang pergi dia punya mall ke apa, kebanyakan tak ada tau. Sebab orang sini tak pakai benda ni. So, tu je lah. Just nak bagi tahu korang yang butek hotel ni adalah Muslim friendly hotel yang untuk orang-orang Islam daripada Indonesia, daripada Malaysia atau daripada seluruh dunia. Sesuai datang sini kalau kau nak travel dekat Taipei, kau nak duduk hotel yang Muslim friendly, this is the one. Ini antara ni lah. So now kita nak pergi amusement park. Let's go. Wow. Lepas tu kan kalau korang nak tahu kat Taiwan ni, diorang sangat mengambil berat dengan penggunaan plastik. So kat hotel memang orang guna water dispenser. Hotel ni lah specifically. Hotel lain I tak tahu. Betul ke? Sebab plastik? Betul. Ke sebab kebersihan air? Tak, diorang tak nak guna water bottle tu. Ada plastik-plastik botol tu. So inilah untuk nature. Kat setiap tingkat ada. Ada gym guys, setiap rooftop dia. Ha, so korang yang healthy-healthy tu boleh main gym dia. This is free, right? Gym is free. Korang boleh gunalah facility gym dia. And ada juga self-service laundry room. So tak payah bawa baju banyak-banyak. Korang boleh basuh kat sini je sebenarnya. How much? $10 to wash one time. Oh, $10 only. So macam berapa ringgit? $50, $6. $6. So boleh lah, okay lah. Guys, kita dah keluar daripada hotel. Now kita nak naik van, nak pergi. Yeay, kamera ada. Wah, nasib baik. Thank you. Ah, ingatkan hilang tau. Children Taipei Amusement Park. Okay, let's go. Panas sayang? Panas, jangan lupa pakai sunscreen. Nasib baik kita pakai baju sejuk. Okay, yeah, okay. Ini dia macam ada season tau. Korang dah tengok kita orang pergi tahun lepas musim sejuk. Yeay. Korang terus expect sejuk. Kat sini sejuk. Thank you. Korang kena tengok cuaca ya. Preferable korang bila pergi masa musim sejuk. November sejuk. Bulan 11. Tapi tak terlalu sejuk sangat. Oh, pergi masa musim sejuk best weh. Betul, lain oh. Dah sampai Taipei Children Amusement Park. Tempat ni kalau ada anak memang wajib korang datang eh. Rindu dia eh. Oh, angin anak kuat. Kat sini terasa macam sebab kita dah pergi kan dengan Mariam. Jom. Wow, last time kita datang sini tak ada surau. Kan kita cakap Taipei dia nak buat negara dia jadi macam Muslim friendly country. Ni wuduk. Ha, tempat wuduk. Oh, okey. Okey, nice. Ada aircon ni. Aha. So korang datang sini korang boleh solat ada kiblat. Last time masa kita datang kita just boleh main bubble dengan main ni. This time no more because we got no kids. Kita akan main yang ekstrim-ekstrim. Oh, lepas tu kita main benda ni apa benda lah untuk anak. First one, kita akan naik swing ship. Let's go. Ya, seminit je. Asyiknya orangnya nakut. Takutlah sayang. Oh, dia biru ni. Hijau. Langit dia biru. Cantik gila guys. Gerilah. Wow. Habis
Saya perasan tak memang mainan kat sini murah-murah tau. Tapi sekejap je. Memanglah. Untuk kanak-kanak. Yang RM4 tapi itulah 40 saat. Sayang, macam mana pengalaman kali ni pula? Okay. Tapi letih. Habis kalau boleh nak pergi macam sejuk juga. Ya. Yeah. I tak kisah what you nak buy air dengan apa. Taiwan best, Taipei best. Tapi extra best kalau kau datang macam sejuk. Sekarang kita nak pergi mana? Pergi makan. Tapi I tak tahu kat mana. Dia macam cuisine-cuisine macam tu. Jom. Di mana situ? Wow, kita dah sampai dah dekat kedai Turki. Korang tengok dia punya lampu-lampu ni pun korang tahu kedai ni kedai halal. Yeah, before this we eat upstairs. Oh, dia dah upgrade lah. Dia dah renovate, dah cantik. Sedapnya bau, ya Allah. Tengok betapa ramainya kedai ni. Yang bukan Islam pun suka. Wow, ni Turkish pizza guys. Sedap. You like it? Berapa sur? Flavor food eh. So datang, korang order ni, pizza dia ni. Even orang Taipei kat sini pun memang ramai order pizza-pizza ni. Diorang suka betul. Wow. Kita ada mix grill punya set. Ada lamb, ada chicken, ada beef. And kat sini kita ada lamb apa orang panggil lah? Lamb steak lah. Jom kita makan. Makan sekali, kita kongsi guys. Ni kita kongsi 4 orang. Wah, you makan macam makan orang kaya eh, pinggan. Ha. Makan sikit-sikit je. Tu apa? Lamb juga? Bismillah eh. Tengok ni guys. Sedap boy. Sayang muka you kan. Comel. Memang sedap. Mana rasa lain tak? I nak rasa this one. Dari sini dulu. Lain sikit. Sikit-sikit eh. Itu macam organ je, hati kot. Tak, tak. Dia flavor. Biasalah. Lamb dia. Dan dia chicken. Ooh, betul wow. Masalah. Yeah. Dia boleh simpan bagi Mariam. Makan je lah. Chicken dia better daripada beef. Serious? Overall, kedai ni saya bagi 9/10. Tapi antara okay, makan di sini, hari ni paling best ke? Hari ni paling best. Hari ni paling sedap. Dan this time around, kita makan kat sini lagi sedap lebih yang lepas. Huh? Sebab tak ada anak kacau? Tak, sebab saya sendiri dah improve. So, kita nak enjoy our food. Nanti kita jumpa dekat mana je, sir? Kita pergi buat aktiviti. Kita pergi workshop. Okay, kalau korang nak tahu apa kita orang buat, see you guys lepas kita makan. Kita dah sampai dekat Tahtau Shen. Ini untuk kita nak buat handmade punya products. Ada banyak. Kat sini banyak shopping area, banyak souvenir area. Eh, kat sini lah kita beli kita punya stocking tu. Tapi bukan lorong ni, lorong yang tadi tu, yang straight tu. Kalau korang nak datang buat aktiviti macam mana kita orang buat, korang datang ni In Bloom Together ni. Ha, kedai dia macam ni. So hipster. Wow. Ada macam-macam tau kat sini guys. Kalau korang tak nak buat aktiviti pun korang boleh shopping. Let's see apa yang kita akan buat. Wah, kita dah buat aktiviti. In Bloom Classroom, let's go. Hi. Hi. So basically we are a brand. So ni adalah pattern-pattern yang korang boleh print. Korang boleh custom lah korang punya bag. Hasilnya, wow, cantik guys. Semua pattern-pattern kat sini ada meaning dia, ada story behind it. Story of Taipei lah, of Taiwan. Nak cuba. Air punya. So, kita ada masa lebih sajalah kita melawat brand stocking kita dekat Taiwan ni. Alhamdulillah masih ada demand selepas setahun kita letak.
okey lah. Kalau korang nak cari kedai ni, korang kena tengok video yang lepas. Sebab kita rahsiakan kedai ni. Kedai ni sangat menarik je kalau korang nak datang untuk beli souvenirs untuk orang ataupun untuk diri sendiri. Barang dia sangat banyak dan cantik-cantik, unik-unik semuanya. Wah, Yang, you jalan lagi eh. Ingatkan nak bayar terus. Okay, rasa. Dulu kita pilih. Dia sedap tapi air dia Malaysia punya. Ya, faham. Air dia tawar kan? Yang vitagen tu kan? Dia ni sedap. Kalau orang nak order dia ni. Dia kena cakap apa? Ni korang screenshot ni. Social social lah. Screenshot ni korang tunjuk lah. Dulu pun kita punya agent yang tolong order kan. Ni siapa order kan? Yeah. Kita dah sampai dekat gym. Kita nak buat duster free. Yo, yo. Wow, Yang. Kita nak buat apa ni? Custom ring. Kalau Malaysia tak nak buat. I ada custom ring nama you dah ni. Tapi bahasa Arab. Kita nama nak buat anak. Nama anak. Tak payah. Nama kita lah. Kata honeymoon. Pakai ni dulu. Wow. Okay, korang masuk, dia akan bagi apron. Lepas pakai apron, korang kena pilih design cincin yang korang nak. Couple lah, couple. Cincin je, okay? Korang nak akan dapat diberi kunci-kunci ni untuk korang check saiz jari korang. So Aisyah tadi saiz dia 7 and I'm 18.5. wow, beza 11 poin. Mohsin dia tengah mood-mood pertandingan ni, kau jangan kacau. Antara hidup dan mati ya guys. 1, 2, 3, 4. Bedahlah saya lebih-lebih. Okay, tengok saya punya. Wow, so cool. Boleh ke tak putus ke kalau banyak-banyak? Tak. Okay, last time kita datang Taipei ni, diorang punya family mart tak Muslim friendly tau. Tapi dia bagi tahu kat kita dalam sebulan lagi dia nak jadikan family mart dekat seluruh Taipei Muslim friendly. So let's see, betul ke tak betul. Okay, setakat ni tak ada nampak macam Muslim friendly pun. Tak ada pun logo-logo halal apa semua. Tapi, oh, okay, nampak tu ada gambar masjid. Ada gambar masjid tu tahulah halal. So dia dah ready kan dah makanan-makanan section halal dekat sini. So kalau korang datang sini nak makan noodle, belilah yang ni. So korang tak adalah macam tercari-cari apa yang nak beli, apa nak beli kan. And kalau kat sini kan contoh macam diorang letak sini bukan memandai-mandai tau. Diorang memang ada Chinese Muslim Association. Yang buat kajian and decide yes, benda ni halal lah macam tu. So tanpa ragu-ragu korang boleh beli makanan dekat section-section yang dia dah sediakan section halal ni. Inilah biasa semua family mart. All family mart. Or not all family mart. Certain family mart kat sini je. Dulu tak nak pergi ke Mariam ni. Mesti dia happy. Mana? Ambil lah. Ni tahu-tahu Shen. Nampak tak ramai-ramai masuk ni guys. Semua ni nak pergi tengok dia punya sunset. So kita orang pun walaupun tak ada lah itinerary, kita nak join tengok sunset sebab ada banyak masa sebelum dinner. Semua orang ready dengan kamera, dengan handphone, dengan apa semua kat keliling ni. Semua nak tengok sunset. Masalahnya bukan turis, orang lokal yang nak tengok ni. Last meal for the day, kita nak makan. Tada! Mona Restaurant. Wow, wanginya. Anjing ada tapi dia tak boleh bawa masuk sebab ni halal restoran. Wow. Ini betul kedai Arab ni. Restoran-restoran yang dapat halal, dia akan dapat benda ni tau. So korang kalau ragu-ragu, korang cari dia punya ni je. Kat mana-mana restoran pun. Wow. Ini memang dia suggest makan ni. Biryani, mutton biryani. Biryani comes with mint sauce, but I will give you yogurt. Okay. Okay. Si
serius ah. Patutlah dia orang cakap biryani dia sedap. Memang sedap ah. Biryani dia sedap. Mutton biryani, okay guys. So kalau korang nak datang sini nak order, approved by Aisyah Habshi, mutton biryani. Wow, so sedap. Ini you rasa dulu. Okay, sedap ke? Okay guys, so kita nak enjoy the meal. Nanti jumpa malam ni, kita nak main bicycle pula. Jom. You yang ketuk kepala you. So, kita dah sampai Zimending. Macam diorang punya Bukit Bintang lah. Orang kata macam center, betul-betul center. Sebab kita nak jalan-jalan dekat dia punya Zimending Street. Kalau korang nak tahu, this is my favorite area dekat Taipei ni. Yelah, sebab asal dia macam tengah-tengah bandar kan. Meriah, happening, banyak benda nak tengok-tengok. Yeay, kita nak main you bike. Aku dapat depan 101 Tower tapi sekejap je I buat. Oh. Sebab anak-anak nangis. Dekat Taipei ke dekat Taiwan je ada you bike ni? Tapi Taipei lah. Mostly dekat Taipei memang korang akan jumpa orang naik U-bike ni. Diorang memang guna sebaik mungkin eh. Okay, letak eh. Okay. Kad diorang ni bagus gila tau. Nama dia kad apa yang? Easy card. Okay guys, so kita nak bawa U-bike dekat bandar Zimending. Woohoo. Kat sini korang nampak tempat ni, korang just tap je easy card. Easy card tu korang boleh beli dekat 7-Eleven yang boleh top up. Guys, kat mana korang boleh nampak Watson 4 tingkat. Aduh, habislah duit-duit lelaki. Mana budak perempuan tu dah hilang? Ha, amboi, naik tak bagi tahu. Wah. Tu brand lokal ke? Ni brand lokal. Hemen nama dia. Sini memang macam-macam ada korang. Walaupun banyak makanan yang korang tak boleh nak beli kat sini, tapi dia ada banyak kedai-kedai yang bukan makanan. So, kalau korang datang Taipei, wajib singgah Zimending Street ni. Dah baru tahun lepas viral kedai Ziputang ni. Kat Malaysia Ziputang orang tak beratur pun. Wow, kedai pok mat dia besar guys. Jom masuk. Mainan. Wow, the biggest pop mart shop in the world. Siap ada 2 tingkat mat. Jual mainan je 2 tingkat. Wow, jual mainan je guys. Mainan pop mart yang tak ada kat Malaysia pun ada. Peminat-peminat pop mart, this is your heaven. Wow. Oh, ni tak banyak. Ni bukan untuk shopping. So, this is the end of day 2. Kita pun dah sampai hotel kita. So, sampai sini je vlog Taipei untuk part 1. Jumpa korang dekat part 2.